Daerah yang terjejas akibat banjir di negeri ini ketika ini adalah Segamat, Tangkak, Kota Tinggi, Mersing, Kluang, Muar dan Batu Pahat. Keadaan banjir di negeri ini semakin teruk apabila jumlah mangsa banjir yang terpaksa dipindahkan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS terus meningkat kepada seramai 5,479 orang pagi ini. Segamat kekal daerah paling teruk terjejas akibat banjir dengan seramai 4,016 mangsa direkodkan, diikuti Mersing 548 mangsa, Tangkak 434 mangsa dan Kota Tinggi 210 mangsa. Kesemua mangsa ditempatkan di 78 buah PPS yang telah dibuka di 7 buah daerah berkenaan. Ramalan kaji cuaca daripada Jabatan Meteorologi Malaysia menunjukkan Johor dengan tahap amaran hujan berterusan bagi seluruh negeri untuk hari ini. Sungai tersebut adalah Sungai Muar di Kampung Awat dan Sungai Muar di Buloh Kasap, Sungai Segamat di Bandar Segamat, Sungai Lenik di Ladang Caah dan Sungai Kesang di Tangkak. Sementara itu, status notifikasi bacaan sungai menunjukkan 4 sungai di Segamat dalam status bahaya manakala 1 sungai di Tangkak dalam status sama.